aktiviti. Sebelas penuntut institusi pengajian tinggi yang akan melanjutkan pelajaran ke peringkat sarjana dan doktor falsafah PhD tersenarai sebagai penerima beasiswa berprestij di negara ini. Beasiswa yang di-Pertuan Agong bagi tahun 2015 itu dikurniakan kepada penuntut dalam bidang sains dan teknologi. Beasiswa itu dikurniakan oleh Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah baru-baru ini. Semua penerima beasiswa diuruskan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA bagi melanjutkan pengajian di universiti tempatan dan luar negara. Istimewanya, mereka akan menerima allowance sara hidup 50% lebih tinggi daripada kadar biasa beasiswa persekutuan. Selain itu, penerima beasiswa juga tidak terikat untuk berkhidmat dengan kerajaan Malaysia. Namun mereka diwajibkan berkhidmat di tanah air setelah menamatkan pengajian. Bagi Irfan Zaini Zainuddin, beliau bakal melanjutkan pengajian di Imperial College London. Tujuan saya memohon beasiswa agung kerana ia adalah beasiswa paling berprestij di Malaysia. Dan juga jika meneruskan pelajaran menerusi beasiswa ini, saya punya motivasi adalah sangat tinggi kerana kita membawa nama negara. Penerima S. Jayanti pula akan melanjutkan pengajian ke peringkat PhD dalam bidang mikrobiologi perubatan di Universiti Putra Malaysia. Kalau dapat beasiswa ni dapat mengurangkan beban kewangan, jadi saya boleh fokus kepada pengajian saya. Betul. Memang berprestij lah daripada beasiswa lain. Satu lagi, allowance dia lebih sikit daripada beasiswa lain. Manakala penuntut Yong Bang Ming berhasrat menamatkan pengajian dalam tempoh yang ditetapkan. Sekiranya kita dibiayai oleh duit rakyat Malaysia, kita seharusnya balik ke tanah air Malaysia untuk memberikan suatu ROI yang baik, return of investment. Permohonan bagi beasiswa yang di-Pertuan Agong ini dibuka setiap tahun. Untuk sebarang maklumat lanjut, boleh menghubungi talian atau layari laman tertera.